Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bertemu kembali dalam siri perkongsian untuk kali ini bersama saya Ustazah Faizura. Okey, untuk kali ini saya ingin tunjukkan bagaimana cikgu nak wujudkan folder dalam Telegram. Okey, memandangkan cikgu mempunyai banyak grup Telegram, jadi kita akan wujudkan folder supaya menyenangkan cikgu-cikgu untuk akses grup dengan lebih cepat. Okey, ni contoh betapa banyaknya grup tele saya lah ni. Okey, yang pertama cikgu pergi dekat setting. Saya akan tunjuk satu contoh. Okey, pergi dekat setting, ada menu chat folder. Kalau cikgu pergi dekat Telegram setting cikgu, chat folder tak ada, bermakna cikgu kena update Telegram ni untuk versi yang latest lah, yang terkini. Okey, tekan chat folder, create new folder. Okey, namakan folder cikgu. Contohnya saya nak letak folder untuk sekolah saya, bab berkaitan dengan urusan sekolah, info rasmi sekolah saya, SKPI sekolah saya lah contoh. Lepas tu cikgu add included chat. Okey, cikgu pilih apa grup yang cikgu nak letak dalam folder tu. Contohnya saya tekan saya punya ni, saya nak letak info rasmi, relief sesi pagi, apa lagi dua tu je yang rasminya. Okey, kemudian klik done. Okey, create. Okey, dah ada dekat sini, ada dua folder saya dah buat, family dan SKPI. Okey, kita tengok apa rupanya. Bila cikgu pergi dekat menu, bila cikgu buka Telegram cikgu sahaja, cikgu tengok dekat atas ni wujud folder. All chat ni maksudnya semua, family yang grup folder family, SKPI grup folder yang tadi yang saya buat tadi. Contoh saya klik SKPI, jadi dapat akses terus dua grup tersebut. Jadi menyenangkan kerja cikgu lah untuk mencari maklumat info ataupun info dengan cepat. Okey, boleh cuba ya cikgu. Okey, semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada semua. Sekian, terima kasih.